Sri Haji Tajuddin bin Abdul Rahman. Silakan. Soalan saya nombor 5, Datuk Speaker. Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Timbalan Speaker dan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Pasir Salak. Tuan Yang Dipertua, projek perumahan generasi kedua Seberang Perak Fasa 2 adalah merupakan sebuah projek komersial melibatkan pembinaan 710 buah rumah. Sesebuah yang dijual harga mampu milik daripada harga 128,888 sehinggalah 317,888 unit yang telah dimulakan pembinaannya pada tahun 2014. Kos keseluruhan projek ini adalah sebanyak 100 juta ringgit, di mana RM29 juta adalah peruntukan infrastruktur yang dibiayai oleh KPLB, manakala RM71 juta adalah peruntukan bagi pembinaan rumah yang dibiayai oleh Fekra Berhad. Projek ini dijadualkan siap pada tahun 2018. Walau bagaimanapun sehingga kini projek ini masih belum dapat diserahkan oleh kontraktor kepada Fekra Berhad kerana pihak kontraktor yang dilantik masih berurusan dengan pihak-pihak penguasa tempatan. Bagi memenuhi kehendak-kehendak pengeluaran CJ Perakuan dan Pematuhan ataupun CCC, penguasa tempatan itu sebanyak 5 agensi iaitu Tenaga Nasional Berhad, Telekom Malaysia Berhad, Lembaga Air Perak, Indah Water Consortium dan Majlis Daerah Perak Tengah. Sehingga kini daripada 5 agensi ini, hanya 2 agensi telah memberikan sokongan iaitu TMB dan TMB. Bagi melengkapkan kelulusan CCC ini, pihak JKR telah mengarahkan supaya setiap simpang masuk ke kawasan penempatan diwujudkan lampu isyarat disebabkan faktor keselamatan. Kerana sebelum ini telah pun berlaku 2 kemalangan maut. Namun demikian, pembinaan lampu isyarat ini akan melibatkan laluan paip utama IWK. Justru itu laluan paip perlu diubah yang melibatkan kos keseluruhan 1.6 juta yang akan dibayar oleh KPFB. Kerja-kerja pembinaan lampu isyarat ini dan pengubahan alih laluan paip utama IWK akan berakhir selewat-lewatnya tahun 2020. Pihak Fekra Berhad sedang berusaha untuk menyelesaikan masalah kelewatan ini dan dijangka projek ini dapat diserahkan sepenuhnya kepada Fekra Berhad pada suku tahun pertama 2021. Terima kasih, Yang Berhormat. Soalan tambahan pertama. Datuk Speaker, macam mana boleh bertukar dari projek untuk membela anak-anak peserta Fekra kepada projek komersial? This was not the case. Dengan izin, when I was the chairman of Fekra, this project saya buat untuk anak-anak peserta Fekra. Dah harganya kurang daripada itu. Dia kata 300,000, 120,000. Ni tak betul ni. Kalau begini, saya nak minta pengurusan Fekra, CEO tu buang, ganti orang lain. Betul. Satu ketika saya balik ke kawasan, saya tengok semak samun. Apa dah ni? Saya dapatkan tanah itu 380 ekar dan kita bagi kepada peserta cuma secara percuma. Bayaran hanya 1,500 satu lot tanah yang luasnya 5,000 kaki persegi. Boleh buat banglo. Kenapa kos harga jualan dah naik dan dijadikan komersial? Dia tak betul. Betulkan balik, Datuk Timbalan Menteri. Saya bagi warning ni. Sebab saya nak bertanding lagi besok. Yang Berhormat Menteri. Dah istihar. Apa soalannya? Sabarlah, saya dapat agak soalan dia. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Speaker dan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Pasir Salak. Walau bagaimanapun persoalan yang ditimbulkan, saya nak ucap tahniahlah kepada Yang Berhormat Pasir Salak kerana memandangkan beliau yang mencadangkan projek ini sewaktu beliau menjadi pengurusi Fekra. Dan saya pun tidak menjangkakan bahawa projek ini telah dinyatakan oleh Pasir Salak menjadi projek komersial. Dan ini sudah pastilah saya terpaksa menghadapi untuk berbincang kembali dengan Fekra apakah punca ia menjadi sebuah projek komersial.
Saya tidak menjangkakan bahawa asal yang dicadangkan oleh Berhormat Pasir Salak adalah projek kecil, ya, projek kos rendah untuk dibayar oleh masyarakat setempat. Datuk Speaker, it is a social responsibility of FECRA kepada anak peserta. Social responsibility, tanggungjawab sosial. Ya, dan saya percaya satu penyelesaian boleh dilakukan untuk demi kebaikan di kawasan Pasir Salak itu sendiri. Jadi terima kasih Pasir Salak, kita bincang belakang Pasir Salak. Terima kasih.